Dalam hari itu, skuad bawah 23 tahun negara meneruskan sesi latihan pada hari kedua di Padang FAM dengan tambahan 6 pemain dari Kelantan dan seorang pemain Kedah yang melapor diri hari ini. Kehadiran mereka menyaksikan skuad muda negara kini disertai 24 pemain berbanding hanya 17 pemain semalam. Apapun salah seorang daripada mereka, Muhammad Izzan Syahmi Mustafa dari Terengganu terpaksa digugurkan daripada menyertai skuad negara ke Bangkok, Thailand Ahad ini. Berikutan mengalami kecederaan betis di kaki kiri. Izzan nampak agak serius, kemungkinan akan digugurkan daripada skuad bawah 23, tetapi beliau masih tetap bersama kita untuk menjalani rehab bersama tim pakar kita di FAM sehingga beliau pulih sepenuhnya. Dijangka kecederaan Muhammad Izzan akan pulih dalam masa 2 minggu. Rasa sedikit sedih lah. Itu mungkin kali ini tak ada rezeki saya untuk dapat join team kali ini. Mungkin saya teruskan buat rehab kat sini untuk cepat sembuh lah. Penyerang muda berusia 22 tahun dan kini bersama Terengganu 2 ini mula bersama skuad bimbingan Dato' Ong Kim Swee ketika kelayakan kejuaraan bawah 21 AFC Mac tahun lalu dan terbaru mewakili skuad negara di pentas Piala Newspaper pada Disember.